Hari ini, marilah mengambil masa untuk belajar firman Tuhan di bawah tajuk Penyelamat dan Nama Baru. Sekarang, alih-alih Sion kita menginjil setekunnya di Samaria dan ke penghujung bumi. Dan satu soalan yang paling membuatkan orang tertanya-tanya ialah, mengapakah kamu menggunakan nama An Sang Hong menggantikan nama Yesus? Anda sudah pun tahu apa yang Alkitab ajarkan tentang nama baru. Sebab itulah Anda berdoa dalam nama baru, menyanyikan pujian dalam nama baru, dan memberikan kemuliaan kepada nama baru. Namun, orang berkata, saya hanya biasa dengan nama Yesus. Jadi bukan mudah untuk memanggil nama An Sang Hong secara tiba-tiba. Di dalam buku Kisah Para Rasul, Petrus diliputi kuasa ilahi semasa berdoa dan mendapat suatu penglihatan. Dalam penglihatannya, dia melihat pelbagai jenis binatang. Kemudian, suara Tuhan kedengaran dari syurga. Bangunlah, hai Petrus, sembelihlah dan makanlah. Kerana Petrus mematuhi adat Yahudi sehingga masa itu, dia berkata, tidak, Tuhan, tidak. Sebab aku belum pernah makan sesuatu yang haram dan yang tidak tahir. Bagaimanakah aku boleh makan semua itu tanpa membezakan antara kedua-duanya? Pada masa itu, Tuhan berkata sekali lagi, bangunlah, hai Petrus, sembelihlah dan makanlah. Petrus memberikan jawapan yang sama sekali lagi. Ini berlaku 3 kali, dan Tuhan akhirnya berkata kepada Petrus, mengapakah kamu nyatakan haram apa yang dinyatakan halal oleh Tuhan? Siapakah yang menetapkan semua prinsip keselamatan? Segala-galanya datang daripada Tuhan. Di Taman Eden, Tuhan berkata, kamu boleh makan sayur-sayuran sebagai makanan. Tuhan membenarkan semua sayur-sayuran dan buah-buahan untuk dimakan oleh manusia. Pada masa itu, hanya makanan vegetarian diberikan. Kemudian, selepas banjir pada masa Nuh, Tuhan membenarkan daging dijadikan sebagai makanan, bukan? Tuhan berkata, sekarang kamu boleh makan daging juga. Tuhanlah yang membimbing setiap jalan demi keselamatan kita. Jadi, apabila mengikut sepenuhnya ajaran-ajaran Tuhan, kemana sahaja Dia membimbing kita, keselamatan yang kekal dapat diberikan kepada kita. Betul? Pada masa Musa, Tuhan membezakan binatang halal yang boleh dimakan dengan binatang haram. Pada mana-mana zaman, firman yang Tuhan berikan pada zaman itu ialah kebenaran. Adalah paling bagus untuk mengikut setepatnya apa yang Tuhan katakan. Tetapi Petrus menegaskan apa yang dia praktikkan sebagai adat melalui fikirannya sendiri. Tuhan, aku belum pernah makan sesuatu yang haram sehingga sekarang. Kemudian Tuhan berkata, siapakah yang menentukan apa yang haram atau halal? Bukankah aku? Aku telah membenarkan binatang haram, menukarkannya kepada binatang halal agar kamu boleh makan. Tetapi mengapakah kamu terikat hanya dengan adat-adat lama? Menolak perintah yang aku berikan kepada kamu pada hari ini? Mengapakah kamu nyatakan haram apa yang aku nyatakan halal? Semua prinsip dan kriteria untuk keselamatan tidak bergantung pada fikiran Rasul yang bernama Petrus, tetapi pada ajaran siapa? Pada ajaran Tuhan. Betul? Dahulu, ia dianggap haram menurut ajaran Tuhan. Tetapi mulai hari dan saat ini, Tuhan telah menetapkan peraturan yang menjadikannya halal. Kalau begitu, walaupun ia dianggap haram sehingga semalam, bukankah kita semua harus mempunyai iman untuk menerimanya sebagai binatang halal mulai hari ini? Ini ialah ajaran di dalam Alkitab. Inilah cara Tuhan membimbing kita ke keselamatan. Ini adalah prinsip yang Tuhan gunakan untuk memberikan keselamatan kepada manusia. Namun, ada orang yang dibinasa kerana menegaskan adat mereka yang lalu, memandangkan mereka tidak memahami kehendak Tuhan.
Ada orang yang menolak perjanjian baru, terikat hanya dengan perjanjian lama. Siapakah mereka? Mereka ialah orang Yahudi. Apabila Tuhan mengisytiharkan, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku. Apakah yang harus kita semua lakukan mulai hari itu? Kita harus menerima semua kebenaran perjanjian baru. Tetapi apakah yang berlaku jika seseorang berkata, bahkan sehingga semalam, kita tidak berbuat demikian? Itu hanyalah fikiran dia sahaja. Kalian semua, keselamatan kita bergantung kepada Tuhan, yaitu penyelamat kita. Tuhan memberikan ajaran-ajarannya pada setiap zaman demi keselamatan kita. Oleh itu, daripada menegaskan fikiran sendiri, terlebih dahulu, kita harus berfikir, apakah yang Tuhan arahkan untuk kita lakukan? Apakah kehendak Tuhan? Sebaliknya, syaitan si iblis berulang kali menghasut untuk meletakkan fikiran manusia dan sekular demi memusnahkan kriteria iman kita terhadapnya. Jadi pada hari ini, melalui ajaran di dalam buku Hosea, bab 4 ayat 6, marilah belajar firman Tuhan bersama di bawah tajuk Penyelamat dan Nama Baru. Marilah pergi ke buku Hosea, bab 4 ayat 6. Dikatakan bahwa umatku dibinasakan sebab mereka itu tiada berpengetahuan. Di dunia ini, ada orang sebanyak pasir di pantai yang mendakwa bahawa mereka mempercayai Tuhan. Namun, memandangkan mereka tidak mempunyai pengetahuan yang betul tentang Tuhan dan kekurangan dalam firman dari syurga, apakah yang akan berlaku kepada mereka pada akhirnya? Dikatakan bahawa mereka akan dibinasakan. Mengenai zaman ini, Nabi Amos menggambarkan bahawa orang akan mengembara dari laut ke laut mencari firman Tuhan, tetapi mereka tidak akan dapat mencarinya dan semua mati kehausan. Mereka berkata, bila saya pergi ke gereja-gereja lain, mereka hanya bercakap tentang Yesus. Tetapi di gereja ini, kamu hanya bercakap tentang An Sang Hong. Mengapakah kamu tidak percaya kepada Yesus, tetapi percaya kepada An Sang Hong? Kalian semua, siapakah Yesus? Siapakah Yesus pada zaman Bapa? Dia ialah Tuhan Yehuwa. Apabila datang pada 2000 tahun dahulu, dia menyatakan sejelasnya di dalam buku Yohanes bab 10 ayat 30 bahawa dia ialah Tuhan yang datang ke bumi. Namun, orang Yahudi dan orang Farisi menjadi marah. Bagaimanakah kamu, sekalipun hanya seorang manusia saja, menyamakan dirimu dengan Tuhan? Ibu kamu ialah Maria dan bapa kamu Yusuf, bukan? Kami kenal adik-adik perempuan kamu dan mereka ialah jiran kami. Kami tahu segala-galanya tentang sejarah keluarga kamu. Bagaimanakah kamu boleh berkata bahawa kamu turun dari syurga? Bagaimanakah kamu boleh berkata bahawa kamu ialah Tuhan? Pada zaman itu juga, orang tidak memahami dia. Jika tidak faham bahawa Tuhan memberikan manusia 3 zaman, zaman Bapa, Anak dan Roh Kudus, demi keselamatan kita, kita cenderung untuk salah faham terhadap Alkitab. Seolah-olah 66 buah buku tersebut bercanggahan dengan satu sama lain. Tuhan adalah satu sebagai Bapa. Satu Tuhan mempunyai 3 nama berbeza. Nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Nama Bapa ialah Yehuwa. Apabila Tuhan memainkan peranan sebagai seorang anak dengan gelaran Tuhan Anak, dia menggunakan nama Yesus. Kalau begitu, apakah nama lain yang ada selain nama Yehuwa dan Yesus? Ada nama Roh Kudus. Dan nama Roh Kudus ialah An Sang Hong. Marilah pastikan ini di dalam buku Matius bab 28 ayat 18. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu." Di sini, Yesus meminta kita untuk pergi kepada semua bangsa, membaptis mereka dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Jelaslah bahawa ada nama Bapa dan nama Anak.
Kalau begitu, bukankah harus ada nama Roh Kudus juga? Ini ialah firman yang Tuhan sendiri ucapkan apabila Dia datang pada 2000 tahun dahulu. Dia berkata, "Baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus." Seperti yang kita ketahui sebaiknya, siapakah nama Bapa? Yehuwa. Bagaimana pula dengan nama apabila Dia melakukan kerjanya sebagai anak? Yesus. Tuhan menyebut sejelasnya bahawa ada 3 nama. Apabila melakukan kerjanya sebagai Bapa, Dia menggunakan nama Yehuwa. Apabila melakukannya sebagai anak, Dia menggunakan nama Yesus. Namun, walaupun nama Roh Kudus wujud, Ia tidak diinjilkan atau diberitahukan kepada orang. Tetapi kita mesti mengetahui tentang nama itu. Hanya selepas itu, kita dapat mempunyai keyakinan yang jelas apabila kita dibaptis. Bukan? Jika seseorang dibaptis hanya dalam nama Yehuwa dan Yesus, adakah ia baptisan sebenar? Sudah pasti bukan. Memandangkan Tuhan meminta murid-muridnya untuk membaptis orang dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus, kita harus menerima baptisan, mengetahui tentang nama Roh Kudus. Alkitab mengajarkan bahawa ada masa untuk segala-galanya. Ada masa untuk Tuhan membimbing kerja keselamatannya dengan nama Bapa, masa dengan nama Bapa, dan masa dengan nama Anak. Dikatakan ada masa apabila orang diselamatkan melalui nama Roh Kudus. Marilah pastikan hal tentang masa di dalam buku Pengkhotbah, bab 3. Bab 3 ayat 1. Untuk segala sesuatu, ada apa? Ada masanya. Seperti yang tertulis, segala-galanya di dunia ini mempunyai masa. Ada masa untuk menggunakan nama Bapa. Ada masa untuk menyelamatkan manusia melalui nama Anak. Dan ada masa untuk nama Roh Kudus, bukan? Seperti yang tertulis, untuk segala sesuatu ada masanya. Untuk apapun di bawah langit ada waktunya. Kita tidak boleh memanggil nama baru pada bila-bila sahaja. Dan tidak boleh memanggil nama Yesus pada bila-bila sahaja. Kalian semua, saya ada soalan untuk anda. Sebelum Yesus Kristus datang ke bumi ini, orang Yahudi mempercayai Tuhan. Abraham mempercayai Tuhan, dan Ishak percaya juga. Begitu juga dengan Yakub, Daud dan Salomo. Apabila Yesus belum lagi dilahirkan ke dunia ini, mereka berdoa dalam nama siapa? Mereka memanggil nama Tuhan Yehuwa. Apabila Yesus datang ke bumi ini, Dia membuka zaman perjanjian baru, menginjil, dan sejurus sebelum naik ke syurga, Dia memerintahkan murid-muridnya, sampai sekarang, kamu tidak berdoa dalam namaku, tetapi mulai sekarang, berdoalah dalam namaku. Kalau begitu, mulai saat itu, apakah kebenaran? Bahkan sehingga semalam, kita berdoa dalam nama Yehuwa, tetapi tiba-tiba Yesus berkata kepada kita, mulai saat ini, berdoalah dalam namaku. Apakah yang berlaku jika seseorang berkata, oh tidak, saya tidak dapat lakukan itu. Saya berdoa dalam nama Yehuwa sampai sekarang. Bagaimanakah saya boleh berdoa dalam nama Yesus secara tiba-tiba? Dapatkah orang ini menerima keselamatan? Tidak. Jadi merenungi babak ini pada hari ini, kita harus memahami bagaimanakah zaman-zaman dibahagikan. Jika kita membaca Alkitab dengan pemahaman ini, keseluruhan kandungannya adalah mudah difahami. Apakah yang ada untuk segala-galanya di bawah langit? Untuk semua tujuan, ada masa dan waktunya. Ada zaman Bapa, zaman Anak, dan juga zaman Roh Kudus. Dalam cara ini, Tuhan melakukan kerjanya demi keselamatan kita. Kalau begitu, orang berdoa pada zaman sebelum Yesus datang dalam nama siapa? Ada ramai moyang iman. Mereka berdoa dalam nama siapa? Apa sahaja doa yang mereka persembahkan, Tuhan selalu mendengar dan menjawab mereka. Di antara peristiwa-peristiwa yang anda ketahui sebaiknya, apabila Elia bertemu dengan 850 orang nabi palsu, adakah dia melakukan segala-galanya sendiri? Dia berdoa kepada Tuhan. Apabila berdoa,
dia berdoa dalam nama siapa? Hal ini berlaku sebelum Yesus datang. Pada zaman itu, Tuhan membimbing umatnya ke keselamatan, memberi rahmat sepenuhnya melalui nama Yehuwa. Marilah melihat babak itu di dalam buku Mazmur, bab 116. Ayat 4. Tetapi aku menyuruhkan nama Tuhan. Kalian semua, menurut firman Tuhan yang tertulis di dalam Alkitab, umatnya perlu berdoa dalam nama Yehuwa. Mereka tidak berdoa dalam nama Yesus, tetapi berdoa dalam nama Yehuwa. Sebelum Yesus datang ke bumi ini sebagai penyelamat, sebelum namanya diisytiharkan, semua orang berdoa kepada Tuhan dan memuji dalam nama Yehuwa. Juga, Alkitab menekankan bahawa pasti tidak ada penyelamat lain selain daripada Tuhan Yehuwa. Di sini, tertulis bahawa orang berdoa dalam nama Yehuwa. Kalau begitu, sejak bilakah orang mula berdoa dalam nama Yesus? Marilah melihat buku Yohanes, bab 16, ayat 24. Tertulis, sampai sekarang, siapakah yang bercakap di sini? Yesus bercakap kepada murid-muridnya. Sampai sekarang, kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Kamu belum meminta, bermaksud, kamu tidak pernah berdoa dalam nama Yesus. Sehingga masa itu, tidak ada seorang pun yang berdoa dalam nama Yesus. Tetapi Yesus berkata, mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Yesus Kristus berkata, mulai saat ini, berdoalah untuk segala-galanya dalam namaku. Sehingga Yesus memberikan firman ini, semua orang berdoa dalam nama Yehuwa. Apakah yang berlaku jika beberapa murid berkata, Guru, sampai sekarang kami berdoa dalam nama Yehuwa. Walaupun kamu menyuruh kami berdoa dalam namamu mulai hari ini, memandangkan kami tidak biasa, hal ini sukar. Kami tidak dapat mengikut ajaran ini. Tertulis di dalam buku Mazmur, bab 116, bahawa kita harus berdoa dalam nama Yehuwa. Bukan? Jika seorang murid menegaskan seperti ini, apakah yang akan terjadi kepada murid itu? Adakah dia dapat menerima keselamatan? Sepanjang upacara membasuh kaki Paskah, Yesus berkata jikalau dia tidak membasuh kita, apakah yang akan terjadi kepada kita? Kita tidak akan mendapat bahagian dalamnya. Dia memberikan firman kebenaran hanya untuk keselamatan kita. Andaikan sehingga semalam, kita diberitahu untuk menyambut 3 ibadah pada hari Sabat, tetapi suatu hari, Yesus tiba-tiba berkata kepada kita, mulai sekarang, sambutlah hanya ibadah malam hari Sabat. Apakah yang akan Anda katakan? Oh tidak, Yesus, sampai sekarang, kita ada ibadah pagi, petang dan malam. Bagaimanakah kamu menyuruh kami untuk beribadah hanya pada waktu malam? Saya tidak dapat melakukan itu. Ia berbeza dengan cara yang dahulu. Adakah Anda akan mengatakan itu kepada dia? Ini berlaku di dalam buku Kisah Para Rasul, bab 10. Apabila Tuhan menunjukkan dalam penglihatan binatang-binatang yang terkandung di dalam kain lebar yang bergantung pada keempat sudutnya dan berkata, bangunlah, hai Petrus, sembelihlah dan makanlah. Petrus menjawab, Tuhan, aku belum pernah makan sesuatu tidak tahir. Aku tidak akan melakukan itu. Aku tidak boleh makan apa yang haram dan tidak tahir. Apabila Tuhan mendengar ini, dia sangat sedih dan berkata, mengapakah kamu nyatakan haram apa yang aku nyatakan halal? Tuhan memutuskan semua perkara mengenai keselamatan. Kita hanya perlu mengikut apa yang Tuhan putuskan untuk kita. Bagi murid-murid yang berdoa dalam nama Yehuwa sehingga semalam, tiba-tiba Yesus menyuruh mereka untuk berdoa dalam namanya mulai saat itu. Ia ajaran yang agak mengejutkan. Marilah melihat ayat 24 sekali lagi. Sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Mintalah maka kamu akan menerima. Maksudnya, mintalah dalam namaku mulai sekarang. Mintalah maka kamu akan menerima supaya penuhlah sukacitamu. Inilah permulaan mereka berdoa dalam nama Yesus. Sebelum itu,
Mereka semua berdoa dalam nama Yehuwa. Seperti yang tertulis di dalam buku Pengkhotbah bab 3, apakah yang ada untuk segala-galanya di bawah langit, ada masanya, had masa. Zaman sebelum Yesus mengisytiharkan cara ini dipanggil zaman Bapa. Sekarang mereka dibaptis dalam nama Kristus, berdoa dalam nama Kristus, dan memberikan pujian dalam nama Kristus. Mulai saat ini, apakah yang berlaku? Zaman anak dibuka. Pada zaman itu, Tuhan mengisytiharkannya kerana Dia membenarkan semua kerja keselamatannya dipenuhi dalam nama Yesus. Jadi adalah salah untuk berdoa dalam nama Yehuwa, memberikan pujian dalam nama Yehuwa, atau bergantung pada nama Yehuwa demi keselamatan kita. Sudah tentu, Tuhan Yehuwa, Kristus Yesus, dan Tuhan Roh Kudus adalah satu dan sama. Mereka adalah satu Tuhan. Namun, masa orang diselamatkan dengan memanggil nama Yehuwa telah berakhir. Tuhan mengisytiharkan bahawa kerja keselamatan akan dijalankan melalui nama Yesus mulai masa itu. Sampai sekarang, kamu tidak berdoa dalam namaku, tetapi mulai sekarang, berdoalah dalam namaku. Firman di dalam buku Yohanes, bab 16, ayat 24, memisahkan zaman Bapa dan zaman Anak. Kalau begitu, bagaimana pula dengan zaman Anak? Mereka harus berdoa dalam nama Yesus. Tetapi apabila orang Yahudi melihat orang berdoa dalam nama Yesus, ia kelihatan sangat pelik bagi mereka. Pada masa itu, ada ramai orang Yahudi. Mulai masa Musa, mereka perlu mengorbankan anak domba dan lembu selama lebih 1,500 tahun. Dan setiap kali mereka berdoa, Tuhan Yehuwa, tolonglah berkati kami. Nyanyikan pujian kepada nama Yehuwa. Selain daripada Yehuwa, tiada penyelamat lain. Mereka diajar seperti ini melalui ramai guru Taurat dan imam-imam. Tetapi suatu hari, seorang lelaki muda yang berumur 30 tahun, Yesus Kristus, muncul dan berkata, mulai sekarang, berdoalah dalam namaku. Kalian semua, apakah yang anda fikir? Tanpa membuat anggapan bahawa orang harus memanggil nama Yesus pada zaman dia, marilah kita kembali ke masa itu dan membayangkan bahawa Yesus yang berumur 30 tahun sedang mengajar murid-muridnya. Bahkan sehingga semalam, semua umat Israel memuji nama Yehuwa dan menyanyi dalam nama itu. Kepada orang yang berdoa dalam nama Yehuwa, tiba-tiba Yesus berkata, sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku, tetapi mulai hari ini, mintalah dalam namaku. Anda fikir adakah ia mudah diterima? Tidak. Ia amat sukar. Orang Yahudi mencemooh dan persendakan orang yang mengikut Yesus, memanggil mereka ajaran sesat. Mengapa? Mereka berfikir, menurut hukum, kita sepatutnya memuji nama Yehuwa, berdoa dalam namanya, tetapi pengikut-pengikut Yesus berdoa dalam nama Yesus. Ini mesti ajaran sesat. Dari situlah perkataan, sekte orang Nasrani berasal. Orang Yahudi mulai mencemooh dan mempersendakan Yesus serta pengikut-pengikutnya, memanggil mereka sekte orang Nasrani. Memandangkan mereka tidak memahami takdir keselamatan Tuhan, mereka tidak dapat mengikut ajaran Kristus yang berkata, mulai sekarang, berdoalah dalam namaku. Memandangkan mereka tidak dapat mengikut, rahmat keselamatan diberikan kepada orang bukan Yahudi. Kalian semua, sama juga dengan zaman ini. Semua orang sudah biasa dengan nama Tuhan Anak, yaitu Yesus, yang telah digunakan selama kira-kira 2000 tahun. Tetapi tiba-tiba apabila kita berkata bahawa kita harus berdoa dalam nama baru, mereka melihat kita seakan-akan kita sudah gila dan berfikir, mungkin orang itu tidak mempercayai Yesus. 2000 tahun dahulu, orang Yahudi berfikir dalam cara yang sama tentang orang yang mempercayai Yesus. Pada zaman ini juga, ada ramai orang yang berpegang kuat pada nama Yesus dari zaman Anak. Walaupun zaman Roh Kudus telah bermula dari masa ranting pokok ara menjadi lembut dan mula bertunas, seperti yang Tuhan isytiharkan, mereka masih berterusan berpegang pada milik zaman Anak.
Mereka sama dengan orang yang berpegang pada zaman Bapa, walaupun Yesus Kristus mengisytiharkan zaman anak. Dalam situasi ini, apakah yang berlaku terhadap keselamatan mereka tidak dapat dielakkan, ia diberikan kepada orang lain yang menerima ajaran ini. Di antara 3 nama Tuhan, ada satu nama yang tinggal yang Dia akan gunakan, yaitu nama Roh Kudus. Marilah melihat tentang nama Roh Kudus di dalam buku Wahyu, bab 3, ayat 12. Barang siapa menang, ia akan kujadikan soko guru di dalam bait suci Tuhanku, dan ia tidak akan keluar lagi dari situ. Dan padanya akan kutuliskan nama Tuhanku, nama kota Tuhanku, yaitu Yerusalem baru, yang turun dari surga, dari Tuhanku, dan namaku. Di sini, aku merujuk kepada siapa? Yesus. Dan namaku, Yesus yang baru. Nama Yesus digunakan pada zaman anak. Kalau begitu, nama terakhir, yaitu nama Roh Kudus, mesti muncul. Mengenai nama Roh Kudus, bagaimanakah Alkitab memanggilnya? Ia nama baru Yesus. Bolehkah nama baru Yesus itu Yesus? Sudah pasti tidak. Padanya akan kutuliskan namaku yang baru. Nama baru mesti muncul pada zaman Roh Kudus. Pada masa sekarang, ramai orang mengakui bahwa kita hidup pada zaman Roh Kudus. Walaupun mereka mengaku bahwa kita berada pada zaman Roh Kudus, nama apakah yang mereka masih gunakan? Mereka menggunakan nama penyelamat zaman anak. Ini kerana mereka tidak berpengetahuan. Memandangkan ini zaman Roh Kudus, kita mesti menggunakan nama Roh Kudus. Apabila kita berdoa atau menyanyikan pujian, meminta keselamatan, kita mesti memuji dan berdoa, memanggil nama baru Tuhan. Hanya selepas itu, Tuhan akan mendengar doa kita dan memberkati kita secara berlimpahan. Apabila kita mengatakan bahwa kita mempercayai nama baru, orang terkejut dan berfikir bahwa ia pelik. Jadi kita bertanya kepada mereka, siapakah yang kamu percayai sekarang? Saya percaya kepada Yesus. Kamu berdoa dalam nama siapa? Dalam nama Yesus. Barangkali kamu tahu bilakah orang mula berdoa dalam nama Yesus? Mulai saat itu, mereka berkata, I don't know. Sudah tentu, mereka tidak tahu. Memandangkan pastor mereka berdoa dalam nama Yesus di gereja, mereka hanya mengikut sahaja. Bahkan sehingga sekarang, kita tidak menjumpai sesiapapun yang dapat menjelaskan mengapakah mereka berdoa dalam nama Yesus berdasarkan Alkitab. Memandangkan mereka menghadiri gereja, bukankah sekurang-kurangnya mereka harus tahu mengapakah mereka berdoa dalam nama Yesus? Kemudian kita bertanya kepada mereka, adakah Abraham berdoa dalam nama Yesus? Mereka tidak tahu. Mulai saat itu, mereka berterusan berkata, I don't know. Di dalam Alkitab, ada ramai raja yang hebat yang menghormati Tuhan, seperti Daud, Salomo, Yosia, dan Hizkia. Adakah mereka semua berdoa dalam nama Yesus? Mereka berkata, I don't know. Apabila Musa berdoa, dia berdoa dalam nama siapa? I don't know. Bagaimana pula dengan Yosua? I don't know. Mereka mengkritik kita kerana tidak berdoa dalam nama Yesus, tetapi mereka berterusan berkata, saya tidak tahu. Sebab itulah tertulis di dalam Alkitab bahwa umatku dibinasakan sebab mereka itu tiada berpengetahuan. Di dalam buku Yohanes bab 16, Yesus berkata, sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Maksudnya, mereka berdoa dalam nama Yehuwa, tetapi mulai sekarang berdoalah dalam namaku. Pada zaman anak, Yesuslah yang berada di pusat keselamatan. Mulai saat itu, orang perlu berdoa dalam nama Yesus dan menyanyikan pujian kepada nama Yesus. Semua orang yang hidup pada masa itu menerima keselamatan dengan bergantung pada nama Yesus. Namun, pada zaman terakhir Roh Kudus ini, anak manusia diramalkan untuk datang apabila pokok ara mula bertunas dan rantingnya melembut. Pada zaman Roh Kudus yang diisytiharkan bersama dengan kemerdekaan Israel ini, kita mesti memanggil nama Roh Kudus. Nama Roh Kudus mesti berada di pusat doa kita.
Dalam erti kata lain, nama Roh Kudus mesti menjadi nama penyelamat kita. Melalui Rasul Yohanes, Tuhan berkata bahawa ia nama baru Yesus. Dan di dalam buku Matius bab 28, ia dinyatakan sebagai nama Roh Kudus. Kalau begitu, bukankah kita harus mencari nama baru itu? Sekarang kita hidup pada zaman Roh Kudus. Jika kita mendakwa bahawa kita mempercayai Tuhan tanpa mengetahui nama Roh Kudus, kita bukan umat Dia. Menurut buku Yesaya, umatnya mengetahui tentang apa? Umat Tuhan harus ketahui tentang namanya. Orang yang mendakwa bahawa mereka mempercayai Tuhan tetapi tidak mengetahui namanya, kebenaran tidak berada di dalam mereka. Alkitab mengatakan itu. Pada zaman terakhir ini, Tuhan memberitahu kita bahawa Dia mempunyai nama baru. Marilah menyambung untuk mengetahui kepada siapakah nama baru ini diberikan. Marilah melihat ajaran lain tentang nama baru yang ditunjukkan di dalam buku Wahyu bab 3 dengan pergi ke buku Yesaya bab 43. Apabila kita membaca Alkitab, membezakan zaman Bapa, zaman Anak, dan zaman Roh Kudus, kita dapat memahami segala-galanya tanpa sebarang perjanggahan. Buku Yesaya bab 43 ayat 11. Akulah Tuhan, dan tidak ada juru selamat selain daripadaku. Maksudnya, Yehuwa ialah satu-satunya penyelamat, bukan? Keselamatan ialah sesuatu yang kita terima melalui penyelamat. Kita tidak boleh menerimanya dengan kebijaksanaan sendiri. Mesti ada penyelamat. Pada masa sekarang, semua umat Kristian percaya bahawa Yesus ialah penyelamat. Tetapi Alkitab berkata bahawa selain daripada Yehuwa, tiada penyelamat lain. Adakah Alkitab salah? Adakah Alkitab mengajarkan kita sesuatu yang palsu? Di sini, jelas dikatakan bahawa selain daripada Yehuwa, tiada penyelamat lain. Sekarang, marilah pergi ke buku Kisah Para Rasul, bab 4, ayat 11. Yesus adalah batu yang dibuang oleh tukang-tukang bangunan, iaitu kamu sendiri. Namun ia telah menjadi batu penjuru. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun, juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini, tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Sebelum Yesus turun ke bumi ini, nama Yehuwa diketahui sebagai nama penyelamat. Namun, Yesus membawa perjanjian baru, dibaptis pada umur 30 tahun. Selepas itu, di dalam buku Kisah Para Rasul, bab 4, tertulis, dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun, juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini, tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Sebenarnya, nama lain diberikan sebelum ini di dalam buku Yesaya bab 43. Di sini, tidak ada nama lain menandakan dalam had zaman itu, dalam zaman Anak, tidak ada nama lain selain daripada Yesus. Kadangkala, orang yang tidak mempunyai banyak pemahaman tentang Alkitab mungkin berfikir bahawa buku Yesaya bab 43 dan buku Kisah Para Rasul bab 4 adalah bercanggah. Tetapi pada zaman Bapa, tiada nama penyelamat lain selain daripada Yehuwa. Bagaimana pula dengan zaman Anak? Tiada nama penyelamat selain daripada Yesus. Kalau begitu, apakah nama penyelamat pada zaman Roh Kudus kita sekarang ini? Adakah Yesus? Adakah Yehuwa? Bukan Yehuwa atau Yesus. Pada zaman Roh Kudus, ia nama baru Yesus. Dia yang datang ke bumi dengan nama baru ialah Kristus Ansang Hong. Menurut buku Ibrani, bab 9, ayat 28, untuk menganugerahkan keselamatan kepada orang yang menunggunya, Kristus akan datang berapa kali? Apabila Dia datang buat kali kedua, Dia akan menggunakan nama baru. Memandangkan Dia akan datang dalam peraturan Melkisedek, Dia tidak akan datang ke bumi dengan salah sila Israel. Secara ramalan, Dia perlu datang dari bangsa bukan Yahudi. Sebab itulah Dia muncul di penghujung bumi di timur, yaitu Republik Korea. Dalam cara ini, Tuhan membimbing manusia ke keselamatan dengan bekerja dalam nama Yehuwa pada zaman Bapa, dalam nama Yesus pada zaman Anak, dan dalam nama baru Yesus pada zaman Roh Kudus. Sebab inilah kita, yaitu Gereja Tuhan, sekarang berdoa dalam nama Ansang Hong,
memuji nama An Sang Hong. Dan namanya selalu muncul dalam lirik nyanyian baru. Memahatkan ajaran ini secara mendalam di hati kita, kita harus berbeza daripada manusia di dunia yang dibinasakan kerana tidak berpengetahuan. Dan harus kekal dalam pengetahuan yang Tuhan berikan serta menerima keselamatan yang kekal. Syaitan menyasarkan hal ini, berusaha sedaya upaya untuk menyesatkan umat Tuhan dari jalan keselamatan. Tetapi Tuhan menyuruh kita untuk berdiri teguh dalam iman, bukan? Marilah melihat ajaran ini sekali lagi. Buku 1 Petrus bab 5 sekali lagi. Bab 5 ayat 8. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-aum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Lawanlah dia dengan iman yang teguh. Kita harus berdiri teguh dalam iman terhadap siapa? Pada zaman bapa, kita harus berdiri teguh dalam iman terhadap Yehuwa. Pada zaman anak, dalam iman terhadap Yesus. Pada zaman Roh Kudus, kita harus berdiri teguh dalam iman terhadap An Sang Hong. Lawanlah dia dengan iman yang teguh, sebab kamu tahu bahawa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Iman kita adalah berdasarkan ajaran Tuhan. Saya meminta anda untuk menyampaikan ajaran-ajaran ini kepada orang di sekeliling yang masih tidak sedar dan memberikan banyak kesaksian kepada mereka agar Tuhan kita juga dapat kekal di dalam hati mereka. Semoga anda menerima banyak rahmat. Saya tamatkan khutbah. Terima kasih banyak.